Salam Malaysia Madani, berita semasa bersama saya Vimala Kasturi Virasami. Penubuhan Sekretariat Kerajaan Perpaduan Peringkat Negeri penting bagi mengukuh hubungan Parti Pakatan Harapan PH dan Barisan Nasional BN sebagai kerajaan di negeri Johor. Ia berperanan untuk memastikan kerjasama kedua-dua parti bergerak seiring bagi membantu rakyat. Naib Pengerusi DAP Johor, Tiony Ching berkata, tiada perbincangan berkaitan penubuhan tersebut setakat ini. Ini berikutan Kerajaan Negeri Johor dibentuk lebih awal selepas PRN Johor. Menurut Ni Cheng, PH setakat ini masih berperanan sebagai timbang tara kepada Kerajaan Negeri Johor. Beliau berkata demikian selepas majlis penyerahan payung pasar pagi di Jalan Merbau Bandar Putra Kulai. Jabatan Perhutanan Negeri Perlis dan Persatuan Kelestarian Ekosistem Alam NEST bekerjasama menerbitkan buku mewah bertajuk Birds of Perlis State Park at Wang Kelian Perlis. Ia diterbitkan sempena sambutan hari ulang tahun keputeraan Raja Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Jamalulai ke-80. Pengarah Perhutanan Negeri Perlis berkata inventori burung penting bagi mengumpul maklumat spesies itu sebagai rujukan. Setakat ini, 196 spesies burung telah direkodkan dalam inventori burung di 5 kawasan hutan simpanan kekal. Ia termasuk hutan simpan mata air, hutan simpan Wang Mu, hutan simpan Bukit Bintang, hutan simpan Kurung Batang dan hutan simpan Bukit Papan. Selain 169 spesies burung direkodkan di kawasan Taman Negeri Perlis, Wang Kelian. Berita luar negara, pertempuran di Tebing Barat terus berlaku menyebabkan ketegangan semakin memuncak. Ia adalah akibat tindakan tentera Zionis yang berulang kali menceroboh sempadan Gaza. Dalam beberapa hari kebelakangan ini, penduduk Palestin terus bertempur dengan tentera Israel. Pergolakan meningkat di semenanjung Gaza, di mana rakyat Palestin mengadakan protes terhadap keganasan rejim Zionis. Di sempadan antara semenanjung Gaza dan Israel, penunjuk perasaan warga Palestin membakar tayar sebagai tanda protes. Seorang warga Palestin, Sabir Al-Ashkar, 38 tahun, menyatakan penduduk Palestin menuntut dihentikan pengepungan yang dihadapi selama 20 tahun. Penduduk Palestin juga mahu menghentikan pencerobohan dan menyelamatkan Masjid Al-Aqsa daripada tindakan biadab tentera rejim. Warga Palestin akan terus berjuang bagi menjalani kehidupan normal seperti bangsa lain. Bangladesh akan meneruskan usaha memperjuangkan hak rakyat Palestin. Perdana Menteri Sheikh Hasina berkata, ia menjadi suatu kebimbangan apabila hak rakyat Palestin masih belum dipenuhi. Menurut Hasina, Bangladesh bersedia memastikan keamanan dan keselamatan global dengan menyertai operasi pengaman PBB. Tambah beliau, seramai 188,000 rakyat Bangladesh termasuk wanita berkhidmat dalam 55 operasi di 40 negara. Bangladesh mempunyai dasar toleransi sifar terhadap keganasan dan ekstremisme ganas. Termasuk tingkah laku yang mengganggu keharmonian sosial merupakan jenayah yang serius. Beliau berkata demikian semasa berucap di Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu ke-78 di New York, Amerika Syarikat. Sekurang-kurangnya 100 mangsa dikhuatiri mati lemas selepas kapal milik tentera karam di Sungai Chintwin, Myanmar. Susulan kemalangan Selasa lalu itu, hanya 7 penumpang ditemui selamat dan pada 21 September, 7 mayat ditemui. Penumpang yang masih hilang dianggap meninggal dunia. Lebih 100 orang menaiki kapal tersebut yang juga konvoi tentera di wilayah Sanggaing untuk membawa bekalan dan pasukan askar ke wilayah Bergola. Kapal tersebut terbalik selepas terlanggar batu dekat perkampungan Mingin akibat arus deras. Selain anggota tentera, kapal berkenaan juga membawa pelajar serta guru. Salam Malaysia Madani dan jumpa lagi.